89. Count by ones starting at 85. 85, 86, 87, 88, 89. 85, 85, 85, 80, 80, 85, 85, 85. 86. Plus. 19. 70 plus 19 equals 89. Touch the monster's eyes to wake it up. Ow. 10. Oh. 20. Eek. 30. Oof. 40. Ow. 50. Eek. 60. Oof. 70. Ow. 80. Oh. 81. Oof. 82. 83. 84. 85. Eek. 86. Oh. 87. Eek. 88. Eek. 89. Yay! 89! Sherbert had 89 letters delivered to her mailbox.